Assalamualaikum, Pak Pau. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Wow, wow. Wih, keren kan? Wow. Wow, lagi, wow, lagi, nak. Wow. Lagi, nak. Wow. Wow, Pak Pau. Pak Pau, wow, gimana wow-nya nak? Assalamualaikum. Gak mau, katanya dia. Pak Pau, terus, wow, wow. Assalamualaikum. Wow. Terus. Pak Pau. Wah, mulai dia, guys. Pak Pau, pagi-pagi kok gitu, nak? Enggak. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Terus. Wak-wak. Jangan gitu, atuh. Pak-pau. Terus. Pak-pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau, mantap kan? Pak Pau, assalamualaikum. Wak wow, terus. Wow, redetetetnya itu guys. Wow. Assalamualaikum, Pak Pau, Pak ada tamu. Bukan, redetetet. Assalamualaikum, Pak Pau. Guys, kalau di los ya gitu. Assalamualaikum, Pak Pau. Tuh kan, red. Pak, ada tamu, Pak. Gitu, nak. Terus. Pak. Red. Pak, ada tamu. Gitu ya, Pak. Ya. Pagi, gitu. Pagi, bos. Pagi, wah. Assalamualaikum. Wow.